vaksin terkuat di akhir zaman. Vaksin dia apa dia? As-salah. Dan Allah Subhanahu wa taala mandatkan salat ini pada setiap kunjungan para nabi. Sebab tu tak jadi kepelikan dalam peristiwa Isra wal Mi'raj ketika Nabi SAW sampai ke Baitul Maqdis. Tuan akan dengar riwayat berkenaan Nabi menjadi imam kepada para nabi. Dan adakah para nabi ini melakukan salat? Ya, salat. Bila kita tengok dalam konsep interfaith antara perbandingan agama, bila kita tengok pada jalur berkenaan dengan Nabi Isa AS sendiri secara khusus, Nabi Isa AS dalam setiap kunjungan kitab-kitab yang ada pada hari ini di kalangan agama itu, mereka juga memperincikan pergerakan solat Nabi SAW. Tetapi dajalnya kelompok ini, buruknya kelompok ini, sampai Allah Ta'ala gelar panggilkan mereka sebagai syarul bariyah, adalah kerana mereka mencerai-beraikan setiap proses solat Nabi Isa AS itu. Kita buka dalam versi ini menyebutkan berdiri, buka dalam versi ini menunjukkan rokok, buka dalam versi ini menunjukkan sujud. Dan bila mana kita mergekan keseluruhannya, ya, kita dapat satu proses solat yang sempurna. Dan benda itulah yang ditutup lindung daripada kelompok ini untuk disampaikan kepada masyarakat yang beriman kepada kitab itu pada waktu hari ini. Dan bila kita tengok balik, ya, Nabi Isa AS ada melakukan ini, melakukan itu, dan semua itu adalah gerakan salat. Dan sebab itu kata Nabi SAW, salat itu adalah ibadat para nabi, bermula daripada Nabi Adam AS. Kalau tengok dalam satu kitab daripada Syekh Abdul nama dia Al-Bantani, saya lupa nama dia, dia sebut antara solat yang paling awal itu adalah solat yang dilakukan oleh Nabi Adam AS, solat subuh selepas dia diturunkan ke bumi. Kemudian begitu juga solat maghrib dilakukan oleh Nabi Isa AS, solat asar dilakukan oleh Nabi Yunus AS. Dan rangkuman pembinaan watak solat ini bukan hanya ada pada kita, tetapi lebihnya kita, sebab yang kita lakukan solat itu adalah ibadat para nabi dan tidak menjadi satu wajib mesti di kalangan umat masyarakat sebelum Nabi SAW. Sebab tu perkara yang kita sebutkan tentang Isra wal Mi'raj, ia adalah satu imbangan dan juga satu perkara yang perlu untuk kita insafi, kerana dia adalah satu perkara yang menempeling logik akal kita yang tak terdaya mana. Jangan kita duk rasa macam kita ni boleh lepas cekak dengan apa yang ada dalam kehidupan kita, melainkan semuanya ada pada struktur perancangan Allah Subhanahu Wa Taala secara mutlak. Kemudian dalam perjalanan Nabi SAW selepas Nabi dah balik ke Mekah, diriwayatkan dalam hadis antara orang yang terawal bertemu dengan Nabi adalah Abu Jahal. Nabi selepas pada pagi itu, Nabi duduk di depan rumah Nabi SAW. Nabi melengung, termenung Nabi. Ada riwayat menyebutkan Nabi memikirkan bagaimana nak menyampaikan kepada masyarakat, kepada orang, pada manusia, dengan keterbatasan fikir itu. Dan kemudian celah tu Abu Jahal main tanya dekat Nabi SAW, "Ma bika ya Muhammad?" Ada apa dengan kamu wahai Muhammad? Tengok duk melengung Abu Jahal dia ada satu sifat. Dia suka jadi pemula kepada berita. Jadi kalau ada jenis sifat macam tu kena jaga. Kan? Masuk dapat satu berita, kita nak hantar dalam grup WhatsApp. Dia ada rasa aku nak jadi orang pertama tu. Hak tu sifat Abu Jahal kata ulama. Kan? Tapi kalau kematian nampak tunggu 4 hari baru abang tu bukan dia lah. Tu teruk kan. Ni dia Abu Jahal, dia memang sifat tu. Dia jadi macam dia tak boleh, dia kena cerita, dia kena beritahu ke orang. Dan kemudian Nabi SAW cerita dekat dia satu demi satu. Dalam riwayat dia sebut Abu Jahal menahan gelak. Abu Jahal buat serius untuk dengar. Pada Abu Jahal masa tu dengan sifat antagonisnya, dengan segala perkara yang tak puas hati dekat Nabi, dia kata yang ni memang poin besar. Yang ni memang dahsyat punya benda. Kalau benda ni orang tahu memang Muhammad kena, memang Islam tak ada. Dan dia tahan gelak. Dia sebut dekat dalam riwayat, memang dia tahan gelak. Dia tak mau gelak depan Nabi. Dan kemudian dia kata dekat Nabi SAW,
Mau tak kalau aku panggil orang untuk berkumpul dan kau ceritakan benda yang kau cerita dekat aku ni dekat semua orang? Nabi kata mau. Abu Jahal apa lagi? Dia kontak grup WhatsApp semua duk ada. Kata ulama dia jadi penganjur ceramah Isra' Mi'raj yang pertama di dunia. Jadi kalau ada orang yang duk anjur ceramah Isra' Mi'raj, tanya dekat dia siapa mula-mula anjur? Abu Jahal. Kemudian dekat situlah disebutkan bagaimana Abu Jahal dengan Nabi SAW bergandingan. Tidaklah berjalan berpegang tangan, tetapi naik ke satu bukit. Dan riwayat sebut Jabal Abi Qubais. Dan perjalanan Nabi bersama dengan Abu Jahal tu telah pun trigger, memicu pemikiran di kalangan orang Mekah, iaitu oh Muhammad dengan Abu Jahal dah okey, lepas dah ada persepakatan, sebab tu boleh berjalan sekali. Sedangkan Abu Jahal punya misi dan visi yang lebih besar untuk menumbangkan Islam, iaitu dengan membiarkan Nabi SAW menceritakan pada faham dia kebodohan diri. Maka bila Nabi dah naik, dia pun beritahu dekat Nabi, ya Muhammad, ceritakan benda yang cerita dekat aku tadi dekat semua orang. Maka bila orang dah trigger Nabi SAW dengan Abu Jahal naik ke bukit, orang Islam datang berpusu, orang yang tak beriman pengikut Abu Jahal juga datang memenuhkan ruang yang ada, dan mereka menantikan apakah kalimah yang bakal keluar daripada pembawa An-Naba ini, pembawa berita-berita besar, iaitu Nabi SAW. Abu Jahal bila ditinggalkan Nabi SAW, dia turun, dia cari klik dia, dan dia turun menuju ke rumah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Sebab dia tahu kalau Muhammad SAW boleh cerita benda ni, seluruh Mekah memang akan menerak dia. Siapa nak percaya kan, dengan sequel cerita daripada Isra' Mekah ke Mekah ke Masjidil Aqsa, kemudian naik ke langit, lepas tu turun balik, kemudian sampai ke Mekah semula dalam masa yang tak terjejah. Bagi dalam bahasa faham kita, tak terjejah waktu pun. And then bila Abu Jahal bersama dengan kawan-kawan dia bertemu dengan Sayyidina Abu Bakar, dalam riwayat sebut Sayyidina Abu Bakar tak tahu apa-apa yang berlaku dekat Nabi, Isra' ke Mi'raj ke, apa pun dia tak tahu. Dan dia kata yang beritahu dekat aku keseluruhan, spesifik, every single inch fiber cerita tentang Isra' Mi'raj, siapa cerita aku? Abu Jahal. Yang Abu Jahal tu, dia pula tolong pergi sampaikan benda benar ni kepada Sayyidina Abu Bakar. Dan dia pun cerita bumbang kan, duk cerita habaq macam ni, habaq macam tu. Dan Sayyidina Abu Bakar kata, dalam riwayat kata dua, bila dia dah habis, dia pun tanya Sayyidina Abu Bakar, apa pandangan kamu wahai Abu Bakar tentang sahabat kamu ni? Ni dia dah something wrong lah ni. Pasal cerita benda yang out of mind, benda yang tak masuk akal, nonsense. Kemudian Sayyidina Abu Bakar kata dua, dalam riwayat sebut, wahai orang Mekah, kalaulah benda langit boleh datang kepada Muhammad SAW, dan kamu ceritakan padaku Muhammad berjumpa dengan benda-benda langit, ia adalah satu benda yang tak ada masalah bagi aku. Kalau benda di langit boleh turun mai dekat Nabi, dan Nabi nak naik ke langit jumpa benda-benda di langit, benda tu tak ada masalah. Itu satu. Dan itu membuka ruang yang satu lagi, kalau sempat kita masukkan juga. Yang kedua, kata Sayyidina Abu Bakar, wahai alal Quraisy, kalaulah di depan aku ini ada satu dinding berwarna putih, dan kemudian Muhammad SAW mengkhabarkan kepada aku, wahai Abu Bakar, dinding itu berwarna hitam, nescaya yang benar adalah Muhammad SAW, yang menipu adalah mata aku. Allah Rabbi. Tu yang kata dapat gelar panggil As-Siddiq. Bukan besar, bukan kata kecil-kecil punya benda. Dia kata kalau depan aku ada tembok warna putih, memang putih, aku nampak putih, tapi Muhammad kata aku tembok tu hitam, maka yang benar tidak ada yang melainkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam.